warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera pagi Apa khabar semua tuan dan puan um, Ada empat perkara Yang menahan kita dari berjaya Dan empat perkara ni Sebenarnya membuatkan kita rasa takut sangat Dan bila kita rasa takut Dalam empat perkara ni dia akan menahan kita untuk berjaya Malah dia akan jauhkan kita untuk berjaya So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat pagi tuan dan puan. Pagi ni saya ada satu topik yang uh, saya kira dia sedang beraja di hati kita, sedang beraja di kepala kita. Masuk beraja ni dia sedang mengeluarkan arahan-arahan tertentu dan dia sedang menguasai kita dan dia menahan kita daripada untuk berjaya dan dia menjauhkan kita daripada berjaya. Tuan dan puan, hari ni saya nak cerita tentang empat perkara yang menakutkan kita. Ah, dan dia seterusnya menahan kita daripada berjaya dan menjauhkan kita daripada berjaya. So, anda kena faham betul empat perkara ni. Boleh eh? Alhamdulillah, bagus tuan-tuan. Hidayati, uh, terima kasih kerana join saya. Farhana, terima kasih kerana join saya. Siti Asya, terima kasih kerana join saya. Okey. Tuan dan puan, apa empat perkara yang menahan kita? By the way, tuan-tuan, kenapa anda kena belajar tentang perkara ni? tuan dan puan, bila kita nak buat sesuatu, ada benda yang menahan. Kita anggaplah kita ni macam ni, saat kita macam ni, kita nak pergi ke satu arah. Tetapi ada benda yang menarik dia. Ha, maknanya tuan-tuan puan, ada benda yang menahan kita. Dan benda ini bila dia tahan lama sangat, kita jadi macam terperangkap dengan dia. Jadi hari ni saya nak share dengan anda empat perkara yang menahan kita dari berjaya ataupun menjauhkan kita daripada berjaya. So tuan dan puan, jom dengar saya. Moga-moga uh, anda boleh atasi empat perkara ni dan empat perkara ni adalah perkara yang serius. Sebelum ni saya ada cerita tentang ketakutan. Saya ada cerita banyak tentang ketakutan tuan-tuan. Tapi hari ni saya nak share dengan anda empat perkara yang menakutkan kita yang duduk di tangga paling atas. Ha, ketakutan kita untuk melakukan sesuatu. Dan kalau anda boleh overcome, anda boleh selesaikan empat perkara ni, percayalah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Eh. Everything will go smooth tuan-tuan. Segalanya akan berjalan dengan lancar. InsyaAllah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Okey, boleh eh? Okey, perkara nombor satu. Ah ha, Dr. Tini, apa khabar Dr. Tini? Oh, Puan Saura, apa khabar Puan Saura? Haa... Uh, Siti Asia. Terima kasih kerana menulis saya Siti Asia. Uh, tuan dan puan, siapa yang uh, ada kelapangan tolong type di situ. Moga-moga uh, tuan, -moga, tuan dan puan kita dapat berkongsi dengan sahabat-sahabat kita yang akan baca kejap lagi. Saiful Rizal, terima kasih kerana join. Okey, tuan dan puan, uh, empat perkara yang menahan kita daripada berjaya. Tuan dan puan, uh, perkara nombor satu. Perkara nombor satu adalah dipanggil takut rejection tuan-tuan dan puan. Tuan dan puan, uh, apa benda ni ha, Takut rejection ni apa Perasan tak Bila kita nak buat sesuatu Kita takut idea kita di reject Bila kita nak jumpa seorang Kita takut uh, Dia tak nak jumpa kita uh, in, Apa kan Untuk buat appointment ke apa ke Contoh kata kalau anda ni seorang agent insurans, Anda ni jual apa-apa produk kan uh, Salah satu kerjaya anda adalah Kena pergi menghadap orang So bila kita nak pergi je Kita takut nanti orang tu reject kita Kita juga takut uh, Jiran kita pun reject kita Kita takut pasangan kita reject kita Tuan-tuan dan puan-puan Okay Tuan-tuan dan puan Ada tak perasaan macam ni? Mesti ada kan tuan-tuan kan? Banyak Kadang-kadang tak terkawal sangat Perasaan uh, The fear of rejection ni Anda takut Di reject tuan-tuan dan puan-puan Okay Kita asyik fikir Yang kita ni tak boleh uh, Tak takkan diterima Uh, kan idea kita tak diterima, iaitu dia tak terima, ni tak terima, itu tak terima kan? Sebab kita rasa uh, something lah. Saya saya tak tahu benda ni, benda ni berlaku pada kita. Betul ke betul? <laughs> Mesti betul tuan-tuan. Okey. Tuan-tuan dan puan, macam mana nak atasi benda ni tuan-tuan dan puan? Macam mana nak atasi? Kan? Senang saja. Tadi kan saya cakap saya ada empat perkara ni. Kan? Asas pada empat perkara ni, empat ketakutan ni sebenarnya adalah kita kena ada learning mindset. Dalam konteks kita adalah kita kena fikir macam mana aku ni diterima nanti. Ha ha. Kan? you kena sentiasa fikir tentang benda macam tu. Sebab contohlah tuan-tuan eh you nak pergi jual satu barang kepada satu klien, contoh you nak jual insurans, betul tak? Ataupun ini you nak jual idea you ataupun you nak jual uh, business you ha, maknanya you ada this this apa ni this idea untuk buka satu business dan you cuba nak carikan share part you nak cuba cari share partner ataupun you nak cari funder kan semua kan you kena fikir macam mana nak buat mereka terima idea you ha you you kena fikir benda tu tuan-tuan ter puan sebab ini dipanggil the learning mindset Maksudnya kita Bila kita nak buat apa-apa Macam Kalau saya kan Saya nak buat apa-apa Saya akan fikir Macam mana aku nak buatkan Dia orang ni terima Apa yang aku nak So tuan dan puan Bila kita buat benda ni Kita tak risau sangat Yang kita akan di reject Berbanding dengan kita buat blindly Maksudnya apa Kita tak betul-betul fikirkan tentang benda tu Kita main terjah je Kan uh, dan kadang-kadang kita guna konsep apa tau Alah belasah je lah Belasah je lah kan So ini bahaya sebenarnya bila kita nak apa ni buat sesuatu tuan-tuan, kita kena fikirkan macam mana idea aku ni, saranan aku ni, apa ni cadangan aku ni boleh diterima. So maknanya you have to work a way out. Anda kena fikir satu cara untuk macam mana nak jual idea ni pada orang. Kalau tidak tuan-tuan perempuan, kalau anda tak ada pemikiran macam tu nak fikir macam mana buatkan dia orang terima. So the fear ketakutan pada rejection tu akan meningkat dan dia akan jadi tinggi tuan-tuan dan -tuan, puan. Saya bagi contoh tuan-tuan dan -tuan, puan eh. Saya nak buat sesuatu, saya apa ni? Saya nak jual satu idea pada bos saya kan. Saya pernah bekerja tuan-tuan satu masa dulu. Jadi saya tengok bos saya ni sangat kritikal. So bila-bila saya bagi idea, bila-bila saya bagi cadangan, dia akan sentiasa datang dengan dia punya bla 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 ha ini saya nampak tuan-tuan ketua-ketua ejen ketua-ketua stokis kadang-kadang berasan tak bila kita berhadapan dengan kita punya founder kan founder kita biasanya karakter dia sangat kuat tuan-tuan dan puan kan even tak payah banyaklah tuan-tuan eh kadang-kadang kita bila nak uh, menasihatkan kawan-kawan kita yang jauh lebih baik daripada kita pun kita takut di reject tuan-tuan dan puan kan sebab perasan tak kadang-kadang kita ada kawan-kawan di keliling kita yang katakan tu very dominant dan mereka ni uh, buat apa saja menjadi. Tetapi kadang-kadang kita tengok mereka ni tuan-tuan buat ada juga benda yang kita nampak uh, benda ni tak boleh jadi. Kan? Hanya dia punya confidence level je tinggi. So masa tu perasan tak kita nak tegur dia kan? Kita fikir nanti dia reject aku macam mana? Kan? So benda-benda macam ni tu lah. Macam mana kita nak atasi adalah... Kita kena fikir strategi untuk buat dia terima kita punya pandangan, idea, teguran, saranan. Yang ni kita kena fikir tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Antara strategi-strateginya tuan-tuan dan puan-puan adalah apa? Contoh je, saya tak nak pergi deep tentang how to overcome ni secara detail. Cuma saya nak share dengan anda. Kalaulah kita pergi jumpa dia, kita boleh fikirkan what kind of rejection yang dia akan buat. Maksudnya dia akan cakap, oh ini ini tak boleh ni kan. So, why don't kita prepare awal-awal data-data, kita prepare awal-awal perkara-perkara yang boleh membuatkan kita rasa kita akan berjaya daripada set rejection tu. Do you get me tuan-tuan dan puan? hopefully lah tuan-tuan eh. So, tu pasal lah tuan-tuan dan puan. -tuan. Salah satu cara untuk mengatasi rejection adalah kita kena fikir macam mana kita nak atasi rejection ini kan mungkin dengan sediakan data yang secukupnya bukan uh, menyediakan uh, apa kata orang tu apa uh, fokus dia kan macam mana kita jangka kalau kita buat benda ni kita akan dapat macam mana kan mungkin juga kita bersedia dengan dia punya soalan-soalan maut dia kan dan banyak perkara-perkara lain tuan-tuan dan puan. So if if you can do this, if you can do this tuan-tuan dan puan, percayalah takut rejection, no? takut di reject oleh kawan kita, peers kita ke siapa-siapa eh? dia akan merudung gila-gila tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan ingat eh, sentiasa tuan-tuan. We must have a learning mindset. Ketakutan ni tuan-tuan, dia kalah dengan learning mindset. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan eh? Kalau takut you besar, you, you belajar, ketakutan you akan merundum. Uh, so, dalam konteks rejection adalah, you kena fikir, macam mana dia ni nak terima aku? Uh, macam mana dia nak terima aku punya idea? Kan? Macam mana dia nak terima aku punya cadangan? You, you kena sentiasa fikir benda ni, tuan-tuan dan puan-puan. Sebab kalau tidak, you akan kalah sebelum bertanding. You akan kalah sebelum berlepas, tuan-tuan dan puan-puan. Kena hati-hati sangat benda ni. Okay, itu perkara nombor satu yang menahan ketakutan yang menahan kita daripada kita berjaya ataupun menjauhkan kita daripada berjaya. Yang kedua tuan-tuan dan -tuan, puan adalah takutkan kemusnahan tuan-tuan dan -tuan, puan, puan. Kita kita ni ada sentiasa ada perasaan macam ni tu Sebelum buat kita dah tahu dah benda ni kita konon-konon kita berhalusinasi. Ha, Kalau aku buat macam ni dia akan jatuh, dia akan jadi macam ni. Bila start nak buat pun anda dah mula dah rasa kemusnahan dia. Ah ha, lepas tu, sedang buat pun, anda ada boleh kono-kono rasa kemusnahan dia. Lepas buat pun, kadang-kadang anda rasa, eh, ini mesti musnah. Ini mesti musnah. Ha, dia panggil ketakutan pada kemusnahan, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan dan puan, kan saya pernah cakap dalam sesi saya awal-awal dulu kan, saya kata, tuan dan puan, outcome ni, outcome ni, kita tak boleh nak kontrol. Sebab, boleh kata hampir Sebagian besar daripada okam ni Allah pegang Takdir Allah tu ada kat itu Jadi kita memang tak boleh nak kawal Jadi tuan-tuan dan puan Bila kita tak boleh nak kawal Kita fikir pun tak guna tuan-tuan ha, Kita fikir pun tak guna So apa yang kita kena buat tuan-tuan dan puan Ni kan Ada orang tanya saya Takut kemusnahan tu apa Encik Fethul Takut kita bankrupt ha, Takut hilang duit takut hilang barang. Ha, takut apa lagi tuan-tuan dan puan? Takut hilang kasih sayang. Ha, takut kemusnahan. Takut berpisah. Takut keluarga hancur. Takut adik beradik bergaduh kan. Dia, dia, dia fikir apa? Kemusnahan. Ha, ha. Dia terlampau fikir tentang kemusnahan tuan-tuan dan puan. So kalau you fikir tentang kemusnahan, apa akan jadi tuan-tuan dan puan? Kan? Kan? Memang hancurlah kita tuan-tuan. So macam mana nak atasi benda ni tuan-tuan dan puan? tanya soalan dalam diri tentang what next. Maksudnya apa tuan-tuan puan Tuan-tuan, eh? kita kita kena fikir tentang besok tuan-tuan puan. Kita jangan fikir tentang hari ni. Kan? Maksudnya apa? Bila bila kita takut tuan-tuan, dia akan ada dinding besar depan kita. Kan? Maknanya dinding itu macam contoh kata kan, saya mula tak tak takut sangat. Lepas tu takut, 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 takut. Ah ha, dah takut. So bila saya nampak takut, saya saya nampak dinding ni je. Saya nampak dinding je. Saya tak nampak belakang dia dah. So itu pasal lah tuan-tuan dan puan-puan eh. Salah satu cara untuk mengatasi ketakutan kita adalah kita sentiasa pandang yang satu lagi bahagian. Di mana? Di situlah tuan-tuan dan puan-puan kita fikirkan tentang apa jadi kalau berjaya. Kan? Kita kena fikir. Kan? Macam mana nak jadikan dia apa ni tidak musnah? kan? Macam mana nak jadikan tidak musnah? Tadi kita fikir macam mana nak fikir macam mana supaya kita tidak di reject. Tapi kita fikir macam mana untuk tidak jadi musnah? Ha, tuan dan puan, apa-apa saya nak share dengan anda? Tuan dan puan, bila kita takut, dia berhentikan kita satu tempat. Itu pasal orang-orang yang berani tuan tuan dan puan, dia, dia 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 dia, dia tengok atas, dia, dia tengok, dia tengok. Dia tengok sebaliknya. Dia fikir macam mana aku nak pastikan dia tidak musnah. Macam mana aku nak tidak pastikan aku tidak bankrupt? Macam mana aku nak pastikan aku tidak apa ni hilang duit tu? Macam mana aku nak pastikan aku tak hancur keluarga aku? Dia kena fikir sentiasa benda-benda tu tuan-tuan. Dan kalau anda boleh fikir sentiasa benda-benda tu tuan-tuan, ketakutan macam hilang. Dia hilang tuan-tuan dan puan. -tuan -tuan. So anda boleh fokus pada usaha anda, pada tindakan anda tuan-tuan dan puan. Ha, okey. So ada dua ketakutan yang Uh, saya share dengan anda tadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kepada yang baru join saya uh, Pagi ni saya punya topik adalah Empat ketakutan yang akan menahan anda Atau menjauhkan anda daripada berjaya. So tuan dan puan saya dah cerita banyak Tentang ketakutan dalam sesi perkongsian live saya sebelum ni tapi saya fikir tuan-tuan dan perempuan, ada empat jenis takut yang saya terpaksa share dengan anda pagi ni. Kerana benda ni sedang menghantui kita, sedang duduk di hati, sedang beraja di kepala tuan-tuan dan perempuan. Dan dia makan kita perlahan-lahan, dia menahan kita ni. Kita nak lari gini, tapi dia tarik kita, dia tarik kita, dia tarik kita. So, yang pertama tadi, anda kena tengok rakaman saya semula. Takut rejection tuan-tuan dan perempuan. Yang kedua tuan-tuan dan perempuan adalah takut kemusnahan. Kita duk bayang macam-macam kan? Ya, dah saya dah cerita dah macam mana nak mengatasi Yang ketiga tuan-tuan Takut menyesal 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 Tuan-tuan boleh nampak muka saya tak? Tuan-tuan perempuan perasan tak? Kita ni ada satu perasaan Apa dia tuan-tuan perempuan? Kita uh, takut rasa menyesal Aku buat macam ni Aduh Aku kan Aku Yang bestnya Benda yang bakal anda buat tu Anda pernah buat sebelum ni jadi anda pernah buat dan tak jadi dan anda menyesal. Lala kenapa lah aku buat benda ni? Ya, kan? dan bila anda nak buat balik contoh kata dulu anda pernah buka bisnes jual ayam betul tak kan so something happen dan anda apa ni bila anda go through situasi yang tak menggembirakan tu anda rasa macam menyesal kenapa lah aku buka bisnes tiba-tiba datang pula satu perasaan datang lepas setelah bertahun-tahun anda fikir macam mana nak buka satu bisnes lain pula kan bila anda fikir macam mana nak buka bisnes lain pula kembali balik datang rasa menyesal tu nya yang ada ada sebegini Allah mak kan uh, dan tonton kena faham eh rasa menyesal ni dia kawan baik dengan rasa bersalah dia kawan baik bila you rasa bersalah you akan rasa menyesal bila you rasa menyesal you akan rasa bersalah so benda ni dua-dua ni bila dia bergabung tuan-tuan dan puan dia kita punya rasa takut dia akan berkembang dan akan jadi membesar tuan-tuan dan so, puan so tuan-tuan puan macam mana nak atasi benda ni tuan-tuan kita kena sentiasa tanamkan kalau aku tak buat lagi aku menyesal. Ha, kena kena fikir tuan-tuan perempuan kena kena tanya soalan ni. Kalau aku tak buat lagi aku menyesal. Kan? Maknanya kita kena beritahu tahu dia kita. Tapi kalau aku tak buat, aku akan lagi menyesal. Kan? Kalau aku tak buat nanti, benda-benda ni akan jadi. Benda-benda ni akan jadi. Tuan-tuan, kita sebenarnya sedang bunuh menyesal ni, rasa menyesal ni. Sebab rasa menyesal ni tuan-tuan perempuan dia datang daripada rasa bersalah. Dan kadang-kadang bila kita rasa bersalah ni kita kembali menyesal kan tu kita dah main je lah benda-benda tu semua tuan-tuan dan puan kan dan tuan-tuan dan puan salah satu cara untuk hilangkan rasa menyesal ni tuan-tuan adalah tolong maafkan diri kita tuan-tuan dan puan tuan-tuan puan in past maknanya dalam uh, zaman silam kita kita ada buat banyak perkara yang membuat kita menyesal terhadap tuan-tuan tapi kita lupa nak maafkan diri kita Maknanya kita masih carried away Kita masih bawa lagi rasa menyesal tu sampai hari ni Tuan-tuan tolong maafkan diri anda Dan sebenarnya anda tak ada choice tuan-tuan dan -tuan, perempuan Either to move on atau stay there Dan keep on rasa menyesal sampai bila-bila No, maafkan Tuan-tuan ada beberapa perkara dalam hidup saya kan? Saya menyesal lah, saya menyesal Tetapi apa saya buat saya kata Okay, aku kena maafkan diri aku Kan? Kan? So, tuan-tuan, you kena maafkan diri you supaya rasa menyesal you tak besar. Kan? Sebab bila rasa menyesal you besar, tuan-tuan dan -tuan -tuan puan, payahlah kita nak move on, tuan-tuan dan -tuan puan. Kan? So, apa dia punya jawapan dia, tuan-tuan? Fikir kalau aku tak buat lagi menyesal. Ha, kalau aku tak buat lagi menyesal. Tuan-tuan dan -tuan puan, kalau you boleh lawan Rasa tu Kalau aku tak buat Lagi menyesal apa ya? Kalau aku tak buat lagi menyesal tu Dia, dia punya perasaan tu Lagi ganas tuan-tuan perempuan -tuan dan, dan dia boleh mengatasi segala-galanya Okay Bagus tak tuan-tuan Okay InsyaAllah Bagaimana-bagaimana boleh bantu Tuan-tuan perempuan Perkara nombor empat tuan-tuan perempuan Perkara nombor empat tuan-tuan perempuan Antara ketakutan kita Yang paling dahsyat adalah uh, Kena bertanggungjawab Pada sesuatu Tuan-tuan ha, Ini Ini-ini Kita kena faham ya eh. Uh, antara rasa takut kita pada sesuatu kan wala mak cahaya makin kuat pula kan okey tak apalah kita teruskan kan? Uh, ada, kan? Uh, kejap, ya kan ha uh, ya? cuba uh, okay, uh, ada eh berjaya ya ah kan berjaya ah okey tuan-tuan ha ada pintik-pintik tadi kan okey so tuan-tuan puan uh, ah okay. balik-balik tuan-tuan puan eh uh, ini perkara nombor 4 tuan-tuan puan eh? dia panggil, uh, kejap, ya dipanggil a dia ya jap eh eh berjaga tuan eh kan? uh. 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 ada halangan bunyi pula okey tuan-tuan okey balik-balik pada kita punya cerita tuan, -tuan eh perkara ke nombor empat tuan-tuan puan yang membuatkan kita rasa menyesal adalah kita rasa kita kena bertanggungjawab pada sesuatu tuan-tuan puan satu perangai orang kita ni tuan, -tuan eh dia takut tanggungjawab dia takut tanggungjawab tuan-tuan puan Dia sanggup lah Apa ni Dia sanggup lah uh, Tak buat sesuatu Kerana takut tanggungjawab Dan ni yang paling best tuan-tuan puan Dia suka campak tanggungjawab tu pada orang lain Kan So tuan-tuan puan Rasa bertanggungjawab ni Adalah satu ketakutan sebenarnya Maknanya Contoh-contoh tuan-tuan eh uh, Bila saya jumpa seorang tu Saya kata Anak Apa ni Anak seorang dua orang je ke kan Kan? Uh, kalau dia jawab macam ni dia kata uh, Allah saya tak apa saya dah cuba dah belum dapat lagi. Okey. Tetapi ada yang jawab macam ni tuan-tuan eh. Ada yang jawab macam ni eh. Uh, dia kata oh tak nak lah. Anak ramai ni pening. Anak ramai ni nanti nak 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 kena didik mereka. So tuan-tuan buat -tuan, ini antara tanda-tanda kita sang takut tanggungjawab. Kan? Saya jumpa business owner dia kata kerja berapa orang? Kan? Eh cukup lah seorang dua orang kan. Nanti ramai nak menanggungnya kan. Ini dia panggil... Rasa takut pada tanggungjawab tuan-tuan dan puan-puan kan? Kan? Okay. So tuan dan puan... Uh, bila kita rasa takut bertanggungjawab sangat terhadap sesuatu... So ini akan menahan kita tuan dan puan. Okay. Kita takut... Uh, antara kenapa kita rasa tanggungjawab sangat adalah... Kita takut tak boleh bagi yang terbaik... Ini ini ada perasaan kita kan kita takut kalau anak ramai ni kita tak boleh bagi yang terbaik pada setiap seorang anak so kita kata Habis anak dua orang cukup lah kan uh, kan okay? itu dia ataupun tuan-tuan kita takut tak tertanggung kan tak tertanggung kan takut uh, kita tak mampu nak menanggung anak ramai contoh kata tak dapat menampung pekerja yang ramai kan tapi tuan-tuan sedia maklum kan pekerja yang ramai sebenarnya resources yang besar Kan? Maknanya kalau you dapat optimize mereka ni semua, insyaAllah sebenarnya you akan dapat hasil yang lebih besar. Cuma kita ni rasa tanggungjawab, takut sangat tanggungjawab kan? kan? Jadi akhirnya kita buat apa? Dia menahan kita lah tuan-tuan perempuan. So, tuan-tuan kena faham satu benda ya. Uh, you suka tak suka sebenarnya, you kena bertanggungjawab untuk respon pada sesuatu. Maksudnya apa tuan? You tak ada pilihan lah. You tak ada pilihan sebenarnya ya, Contoh kata kan Tuan-tuan dan puan um, You You are the business You are the business Dan you takut ambil pekerja ramai Tetapi you kena tahu You kena respon pada business tu Kan You kena respon pada business tu Itu dia panggil tuan-tuan dan puan eh. Kita kena Fikir tuan-tuan dan puan uh, Yang Sebenarnya kita akhirnya Kena respon juga Tanggungjawab paling asal kita Kena pada respon pada sesuatu So mind swell you Ambil je Carry it away Tuan-tuan dan puan dan you kena rasa uh, you you kena menikmati rasa tanggungjawab tu. Maknanya apa tuan-tuan? Tuan-tuan, macam inilah tuan-tuan eh. Uh, you ada pilihan untuk menolak tanggungjawab. You ada pilihan untuk menerima tanggungjawab. Ingat tak saya daripada awal saya cakapkan learning mindset. Learning mindset macam mana tuan-tuan? You kena ambil tanggungjawab tu. You kena ambil tanggungjawab tuan-tuan dan puan-puan. Ingat, -puan. you kena ambil dan you rasa nak ambil and you kena cintai tanggungjawab ni. You kena rasa You, have to love tanggungjawab ni tuan-tuan dan puan. -tuan -tuan. Kalau you love di tanggungjawab, insya-Allah tuan-tuan dan puan, -tuan -tuan, you akan tak ketakut pada apa-apa saja. <laughs> Okey, tuan-tuan dan puan. -tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, bagi yang baru join saya, saya share dengan anda empat ketakutan yang menahan anda daripada berjaya Kalau anda baru join saya Anda kena dengar uh, Saya punya sesi sebelum ni ini saya kira eksklusif sikit tuan-tuan dan puan Dan ini saya kira dia berat sikit Tapi inilah yang sedang menghantui dan merajai kepala kita tuan-tuan Empat jenis ketakutan ni Nombor satu apa tuan-tuan? Rejection Nombor dua apa tuan-tuan puan? Kemusnah, takut musnah Takut bankrupt, takut itu semua Ketiga, uh, rasa apa ni? ketakutan menyesal melakukan sesuatu Dan keempat, kena rasa kena bertanggungjawab. Ha rasa kena bertanggungjawab. Angkolah. Pernah tak jumpa tuan-tuan dan puan, orang yang kata angkol lah ambil, angkol lah ambil, angkol lah ambil, angkol lah ambil, kol lah ambil. Maknanya apa? Dia kalau boleh nak cuba elak ambil tanggungjawab tu. Ha, ha. So tuan-tuan dan puan, Kalaulah you ada rasa-rasa macam tu, you kena dengar balik saya punya rakaman ni tuan-tuan dan puan. Moga-moga dia boleh bagi pencerahan uh, pada anda dan di masa-masa akan datang. Okey, tuan-tuan puan. Uh, ini kata-kata terakhir saya untuk anda moga-moga tuan-tuan dan puan dia boleh memberi manfaat. Ada pula orang duk tembak angin daun angin pula kat sini. <laughs> Okey tuan-tuan puan, tak apa-apa apa. kita tunggu dia settle dulu. <laughs> Okey tuan-tuan puan. Uh, Okey, tuan-tuan puan, uh, ini kata-kata terakhir saya pada hari Jumaat ni. Tuan-tuan dan puan uh, try to apa? Cuba cuba kata orang tu hayati tuan-tuan dan -tuan, puan. Moga-moga Uh, dia boleh memberi kata-kata semangat pada anda Tuan dan Puan, dengar betul-betul eh? Bila you rasa takut pada sesuatu tuan, -tuan dan perempuan You have to deal with it Bila anda rasa takut Anda kena selesaikan rasa takut itu dengan apa? Dengan berhadapan dengan dia tuan, -tuan dan perempuan Selesaikan tuan, -tuan dan perempuan Tuan-tuan kena berani dengan rasa takut Sebab bila kita berani dengan rasa takut Takut akan lari jauh tuan, -tuan dan perempuan Anda kena sentiasa tuan, -tuan dan perempuan berani dengan takut tuan-tuan dan puan. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab ini akan jadikan mood anda. Bila anda takut je berani sampai. Bila anda takut je berani sampai. Tuan-tuan dan puan, tak ada benda yang Allah sediakan untuk kita kita tak mampu tuan-tuan dan puan. Kebanyakan yang Allah sediakan Allah tahu kita mampu buat. Cuma hanyalah fikiran kita yang yang menjadikan kita rasa takut. Jadi tuan-tuan dan puan, bersangka baik dengan Allah tuan-tuan dan puan. Apabila Allah sediakan satu ujian Maknanya ujian tu tertanggung dek kita. Ya, dia tertanggung dek kita. Cumannya tuan-tuan puan, kita tak mampu nak menahan ketakutan tu. Kan? Bila kita cuba apa ni, kita tak mampu mengatasi ketakutan itu, apa jadi pada kita? Kita akhirnya lari daripada masalah tu tuan-tuan puan. Dan percaya tuan-tuan, lari daripada masalah bukan jawapan yang paling baik sebab masalah akan mengejar kita. <tuh> Jadi tuan-tuan dan puan, apa kata bila dia mengejar kita? Pusing tuan-tuan berhadapan dengan dia, matikan dia. Tuan-tuan dan puan, saya bila jumpa orang-orang berjaya ni, tuan, tuan ada satu perangai pada mereka. Mereka langsung tak rasa takut. Mereka langsung tuan-tuan dan puan yang rasa tak menyesal tuan-tuan dan puan. So itu pasal lah tuan-tuan dan puan. Bila anda ada rasa takut ni tuan-tuan Anda kena berhadapan Anda kena selesaikan Anda kena habiskan benda tu Supaya dia tak bermaharaja lela dengan kita lagi dah Okay So tuan-tuan dan -tuan, puan Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan Ingat pesan saya tuan-tuan uh, Untuk mengatasi empat ketakutan ni Iaitu takut di reject Takut dia musnah Takut kita menyesal kan, Takut kita kena bertanggungjawab sangat kan. You kena ada learning mindset Maksud apa learning mindset? You kena fikir macam mana supaya aku tak di reject Macam mana supaya aku tak musnah Macam mana supaya aku tak menyesal kalau aku tak buat pun ah ha, ha, Kalau aku tak buat lagi lah menyesal Dan you kena fikir macam mana aku kena bertanggungjawab Kan? Macam mana aku aku nak aku nak uh, atasi rasa takut bertanggungjawab ni? Tuan-tuan kalau you ada that learning mindset You can solve anything in the world Tuan-tuan dan perempuan InsyaAllah Okay? So, tuan dan puan, terima kasih uh, pada yang bantu tulis saya tuan dan puan Siti Khairul. Ya Allah, aku maafkan diriku atas segala-galanya yang dilarang pada diriku. Ha, betul tuan dan puan eh. Maafkan diriku kan. Adalah terima kasih banyak-banyak tuan dan puan. Moga-moga ada ada kebaikan apa yang saya cuba nak share dengan anda dan kita jumpa di masa-masa akan datang. Okey? Boleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.